Hello, how are you? Okay, hi everyone. Hai semua. Apa khabar? Selamat petang Dani. Selamat petang. Khabar semua? Still okay? Our MCO extended until 4th of February. So everybody still okay? Okay, so we have 75 tolak 2, kita ada 73 orang. Okay, 73 orang, saya rasa kita dah mula kot 28 minit dah. Okay, selamat petang dan selamat petang. Saya harap semua sihat. Selamat datang ke pada minggu yang kejap je kan? It's already 4 week. Minggu keempat dah. Rasa macam baru start minggu lepas. So suddenly it's already 4 week. Okay, so during 4 week, you know what you need to do, which is on Wednesday, you're going to have your midterm on 27 until 29 January. Okay? Forgot my mic. So sorry. Okay, so from Wednesday, 27 until 29 January, we're going to have our midterm. So the midterm will include tajuk apa? Sejarah Bahasa Melayu. Kemudian kita ada dasar Bahasa Melayu. Akan masuk tentang laras dan variasi Bahasa Melayu. Kemudian sebutan dan intonasi Bahasa Melayu. Akan masuk juga tentang morfologi part 1, iaitu tentang pembentukan kata. Dan morfologi part 2, iaitu penggolongan kata yang akan kita lihat hari ini. Okay, jadi kelas untuk esok kita tak akan masuk dalam peperiksaan lah. Saya harap dah ada yang baca, kerana kalau penggolongan kata tu agak luas. Sebab dalam penggolongan kata kita ada kata nama, kata kerja, kata adjektif dan juga kata tugas. Okay, are you ready for your midterm? How long is the test after we start? Okay, 1 hour. You have 1 hour and also 1 attempt. So once you start and also you have, for example, like internet connection problem or any other disruption between your attempt, so your attempt will automatically submitted. Okay, so I will check like that lah. Yes, 40 question only for one student, but you will have a different set. I will set a pool of questions so everybody will get a different set of questions. Okay, clear? Yes, from 27 to 29, 72 hours, 72 hours. You can choose any date, any time that you like. Okay, so I just maybe if you do in the middle of the night, for example, like 1 o'clock in the morning, and suddenly your internet crash or your computer crash, maybe battery is out. Okay, because you're excited to do the midterm and you didn't realize that your battery is out, then let me know through WhatsApp, and then you need to wait the next morning, then I will reply to you. Okay, so anytime, any date, any way lah that you want to do. Okay, either you want to do by computer, either you want to do by tablet also can, but I think please avoid do it in telephone, if mobile phone. If you don't have any choice, maybe that the best choice you have lah. I will try not to have any drag and drop question. Okay. Yeah, everything is going to be subjective. Objective is either multiple choice question, either true and false. It's either you matching, okay, or fill in the blank, something like that. Okay, I will try to, like as I mentioned, I will try to avoid any drag and drop question.
Okay, will be good for you. Any other question regarding your midterm? We have 77 in the room. Okay, if you don't have any question, let me share my screen. Untuk topik pada hari ini, kita akan tengok tentang penggolongan kata. Masih bawah tata bahasa, ingat tak tata bahasa tu apa? Rules of grammar. Rules, tata bahasa, peraturan. Bahasa is a language, but actually the tata bahasa means the rules of grammar. Okay, kita akan tengok penggolongan kata. Minggu lepas kita belajar tentang morfologi, di mana morfologi. Okay, di mana morfologi sebenarnya terbahagi ada kajian tentang struktur kata. Kan? Kemudian kita ada kajian tentang pembentukan kata. Dan kita ada kajian tentang penggolongan kata. Okay, kita ada 3 ni. Kita dah habis tentang struktur kata. Ingat binaan struktur kata seperti consonant, vocal, consonant. Kemudian kita belajar tentang apa? Suku kata. Okay, itu pun masuk juga. Jadi minggu lepas kita dah tengok struktur kata. Kemudian kita tengok juga pembentukan kata. Which is pembentukan kata, we learn about kata tunggal. Kita belajar tentang kata terbitan. Kita belajar tentang kata majmuk. Kita belajar tentang kata ganda. Itu adalah bentuk pembentukan kata. Dan hari ini kita akan belajar penggolongan kata. Which is penggolongan kata is very common with English, which is we have noun, kata nama, kita ada verb, kata kerja, kita ada kata adjective, is adjective, and ada kata tugas. I don't know how to compare in English because in I think in English you have the name for each. Okay, kita pun ada juga name for each kata tugas macam conjunction word, kita ada preposition. Tapi semua preposition, conjunction word we put under kata tugas, iaitu kata yang bertugas untuk mematuhi ataupun memenuhi fungsi bahasa tersebut. Okey, itu kata tugas. Jadi main yang kita ada biasanya kata nama, kata kerja, kata adjektif, dan juga kata tugas ni ada banyak lah. Kalau kata nama, kata kerja, kata adjektif saya rasa boleh habis hari ni. But the kata tugas saya takut tak boleh habis. So what you need to do is for the kata tugas, please go through our video in our time. So saya ada letak tentang kata tugas, saya ada buat video. Video dah agak panjang dalam setengah jam because I explain about what is kata tugas is about. Okay, tapi hari ini kita akan tengok go through lah. Okay, kata nama. Apa yang anda faham tentang kata nama? Apa yang anda faham tentang kata nama? What do you understand about noun? Use to name the subject. Yes. Okay, betul. Kata nama sama je semua, iaitu kita gunakan untuk menamakan subjek ataupun objek. Jadi dalam kes ini kita akan lihat dari segi kata, iaitu semua objek di dunia adalah kata nama. Okay, itu paling senang lah. All the object in the world is a noun. Itu paling senang. Tapi noun pun kita ada beberapa jenis. Iaitu yang pertama, kita tengok dulu maksud dia, iaitu perkataan yang boleh menjadi unsur inti dalam binaan frasa. Okay, lazimnya untuk menamakan orang, haiwan, benda ataupun konsep. Dia kata menjadi unsur inti. Inti ni, cuba awak bayangkan bila awak makan curry puff. Okay, when you eat a curry puff. What is the importance of the curry puff? Either the fill inside or the outside, the crust. Mana satu yang paling penting untuk anda? The filling or the crust? Ryan kata the filling. Okay, the filling is important. If the filling is good,
So we make the curry puffs good. Okay. So maksud dia unsur inti ni adalah unsur utama, unsur yang paling penting dalam binaan tersebut. Contohnya, ingat tak kita ada saya dah sebut tentang pola ayat untuk analisis cerpen anda. Okey. Pola ayat dalam bahasa Melayu ada 4 jenis. Okey. 4 jenis pola ayat. Kita ada, saya tulis jap. Frasa nama tambah frasa nama. Kita ada frasa nama tambah frasa kerja. Kemudian kita ada frasa nama tambah frasa adjektif. Okay. Dan yang keempat kita ada frasa nama tambah frasa sendi nama. Okay. Jadi untuk kata nama ni, it's very important for you to understand what is a noun. Because in the pola ayat dasar bahasa Melayu, our first phrase actually is a noun phrase. Jadi frasa nama sangat penting. Jadi kita kena tahu bagaimana untuk mengenal pasti kata nama. Okay. Jadi ini adalah pola ayat yang anda akan buat kalau anda pilih pola ayat dalam tugasan cerpen. Okay, yang ini saya rasa kita akan masuk dalam minggu ni atau dalam minggu ni kot untuk pola ayat. Okay, jadi ini pola ayat dia. It's very important to understand the basic dari kata ni, bagaimana untuk mengenal pasti kata nama, kata kerja, kata adjektif dan juga kata tugas. Okay, jadi kata nama dalam bahasa Melayu terbahagi kepada 3, iaitu kata nama khas, kata nama am, kata ganti nama. Okay, ada 3. Proper noun, general noun, kemudian kita ada pronouns. Okay. Kata nama khas ialah kata nama yang merujuk ataupun kita namakan, kita rujuk nama orang, nama haiwan, benda, perbadanan, undang-undang, bangsa, bahasa, pangkat, kemudian apa lagi? Nama bangunan, okey, dan hendaklah ditulis dengan huruf besar. Nama jalan ke, nama negeri ke, okey, hendaklah ditulis dengan huruf besar kerana nama ini adalah nama khas. Jadi contohnya kita ada perkataan Selangor kan, negeri. Jadi kita kena tulis dengan huruf besar. Kalau kita tulis dengan huruf kecil, dia akan menjadi kata nama am. Okey, jadi untuk kata nama khas, kita ada kata nama khas hidup dan juga kata nama khas tak hidup. Hidup ni seperti kita lah, manusia yang bernyawa, can breathe. Okey, proper noun untuk hidup saya tak pasti apa dipanggil. Okey, kata nama khas untuk yang hidup, yang untuk yang membesar lah orang kata, membesar. Okey, secara semula jadi kita ada manusia dan juga bukan manusia, iaitu haiwan dan juga tumbuhan. Sebab haiwan pun daripada kecil dia jadi besar. Tumbuhan pun daripada kecil dia jadi besar. Sebab itulah kita letak kata nama khas hidup, manusia dan juga bukan manusia. Jadi untuk manusia, kita bagi nama pada orang. Nama Ryan, Alex, Ang, Adam. Kemudian kita ada apa? Bradley. Kita ada Brenda, kita ada Kaijun, kita ada Cairo. Okay, itu semua adalah kata nama khas hidup manusia. Okay, mana kita bagi nama kepada seseorang. Kemudian kita ada kata nama khas hidup bukan manusia, seperti kita namakan kucing kita Tompok. Kita namakan harimau. Mungkin kita ada harimau angkat. You adopt a tiger, for example, like you give the name like Si Belang. Okay, maybe you have a flower, a pot of flower, and you know this flower name in scientific name is Vanda Diana. Okay, all the scientific name is either for flower or for flora or fauna. That one is fall under kata nama khas hidup bukan manusia.
Okey, boleh faham? Faham okey? Okey, jadi kita juga ada kata nama khas tak hidup. Which is kata nama khas tak hidup ni sudah tentulah objek ataupun sudah tentulah benda yang kita mungkin abstrak ke. Okey, benda yang kita nampak dan tak membesar. Mostly objek konkret yang kita tengok lah. Jadi kata nama khas tak hidup kita ada kat sini, kita ada yang abstrak, kita ada Melayu. Okay. Bangsa, bahasa, Melayu, Cina, India, Tamil, Mandarin, Cantonese, semuanya kita kena tulis dengan huruf besar. Okay. Sebab itulah kalau tengok, kadang-kadang dalam perkataan kita ada, kita tulis macam ni. Okay. Saya pandai bahasa Melayu. Titik. Jadi kena guna B huruf kecil, M ni huruf besar. Saya pandai bahasa Cina. Saya pandai bahasa Tamil. Jadi MCT ni kena ditulis dengan huruf besar. Okay. Tapi B kecil. Selalu orang akan tulis B ni huruf besar. MC dengan T ni pun huruf besar. Jadi sebenarnya salah. Dia kena tulis B ni huruf kecil. Kemudian M, C ataupun T ditulis dengan huruf besar. Okey, kemudian kita ada jalur gemilang. Jalur gemilang ni merujuk kepada apa? Rujuk kepada apa jalur gemilang ini? Apakah itu jalur gemilang? Selalu nyanyi. Jalur gemilang di bawah naunganmu, jalur gemilang kita kini kita bersatu. Okey, itu national flag. Okey, jalur gemilang. Jadi instead of kita panggil bendera Malaysia, kita panggil jalur gemilang. Itu pun kata nama khas. Sebab itulah ditulis dengan J dan G dalam huruf besar. Proton Pesona. Nama National Car kan. P huruf besar, P pun huruf besar. Tan Sri. Contohnya Tan Sri Nur Syahila. Okay. Jadi T dengan S kena ditulis dengan huruf besar kerana ini adalah kata nama khas tak hidup. Tak adalah dia membesar. Tan Sri tu daripada kita dapat tu kecil. Lepas tu kita boleh jadi besar. No. Okay. This one, pada kata nama khas tak hidup, it's more like it's either something that we concrete the concrete object ataupun satu benda yang abstrak. Sorry. Okay. Kata nama am. Any question for kata nama khas? Ada apa-apa soalan tak untuk kata nama khas? Yang ni okay? All good? Ada nak tanya? Okay, tak ada. Golden is silent. Silent is golden. Terbalik. Okay, then kita ada kata nama am iaitu kata nama am ataupun general noun merujuk benda, perkara ataupun konsep yang umum. Okay, kalau kata nama khas kita khususkan kepada sesuatu. Jadi macam tadi kita letak nama pada seseorang. Tapi kali ini kita mungkin tak bagi nama. Kita letak secara general. Contohnya kita bagi, kita letak, kita merujuk kepada pelajar. Semua pelajar. Kemudian kita nak khususkan, barulah kita letak pelajar bernombor ID 03333193 contohnya. Dah jadi khusus lah sebab ini dah merujuk kepada seseorang individu. Kalau pelajar sahaja maksudnya dia umum. Okey. Dan boleh dibahagikan berdasarkan ciri ataupun ciri makna perkataannya. Okey, contohnya kita tengok dia pun ada juga hidup tak hidup. Kata nama am hidup. Manusia dan juga bukan manusia, di mana untuk manusia kita ada seperti golongan guru, kita ada bayi, kita ada nelayan, penoreh, jutawan, kanak-kanak, ibu,
pelajar, guru-guru, pensyarah. Semua yang bila kita cakap, kita sebut guru, dia jadi merujuk kepada semua guru. Semua guru-guru di Malaysia. Merujuk kepada pelajar, semua merujuk kepada awak semua. Saya tak bagi spesifik merujuk kepada sesiapa. If I want to make it specific, I ask, okay, can I have student's name Adam? Okay, can you speak up, for example. Tapi kalau saya bagi je macam, okay, pelajar-pelajar semua, jadi everybody is general, umum. Okay, bukan manusia, kata nama am hidup bukan manusia, kita ada gajah, burung, bunga dan juga pokok. Contohnya, benda yang besar lah. Gajah, kita boleh ada gajah betina, gajah jantan, ataupun kita nak buat dia lagi spesifik, kita letak nama. Sorry. Kita letak nama untuk gajah tersebut. Contohnya besar. Okay. Jadinya kita tahu gajah kita nama dia besar. Then kita dah bagi kata nama khas untuk gajah tersebut. Burung contohnya. Burung ni umum kan, sama ada burung helang ke, burung pipit ke, burung enggang ke, kita pun tak tahu kerana dia terlalu umum. Okay. Begitu juga dengan pokok dan juga bunga. Kata nama am tak hidup. Okay. Kata nama am tak hidup, institusi dan juga bukan institusi. Kita ada dua. Untuk kata nama am tak hidup institusi, kita ada seperti hospital, kita ada lembaga, kita ada majlis. Sesuatu yang kita nampak lah. Okay, kita nampak hospital. Lepas tu dia macam ada organisasi. Sebab itulah kita letak macam hospital, lembaga, majlis adalah kata nama am tak hidup. Yang mana kita tahu kewujudan dia dan dia adalah sebuah institusi. Kemudian kita ada kata nama am tak hidup bukan institusi, iaitu sama ada konkret ataupun abstrak. Sesuatu benda yang konkret yang kita boleh nampak dan juga pegang. Okay, kita boleh nampak, pegang. Pegang, okay. Ataupun sentuh lah. Contohnya kita ada rumah, boleh nampak tak rumah? Kalau tak, takkanlah boleh buat ayat, wah besarnya rumah kamu. Okay. Padang, kita nampak padang bola sepak. Jalan, kita nampak, oh hari ni kerajaan buat jalan baharu. Bandar, sungai, itu semua adalah satu benda yang konkret yang kita nampak. Kata nama am, tak hidup bukan institusi abstrak. Kita ada dua jenis. Satu berbilang dan juga satu yang tak berbilang. Yang berbilang kita boleh letak 1, 2, 3, 4, 5. Kita boleh bilang lah. Senyuman, boleh bilang tak? Saya perasan dah 2 kali dah dia senyum dekat awak. Ada berapa bayang dalam bilik ini? Okay, kita letak 2. Kita tanya berapa? Kita ada nak tahu tentang jumlah rancangan. Saya ada sebuah rancangan yang bagus untuk anda. Jadi dia adalah kita boleh letak 1, kita boleh letak 2, kita boleh letak 3, it's up to us lah. Okay, bukan institusi abstrak tak berbilang, baca badan atas, kata nama am, tak hidup, bukan institusi abstrak tak berbilang. Kita ada angin, hawa, iklim, keseronokan. Cuba kira, boleh tak? Cuba kira angin. Saya tangkap 1 angin, saya tangkap 2 angin. Dia tak dapat rasa kan? Angin pun kita dapat rasa tapi kita tak boleh pegang. Kita boleh rasa tapi kita tak boleh pegang lah sebab kita tak nampak. Kita hanya boleh rasa. Itu yang dimaksudkan dengan abstrak tak berbilang. Which one you don't understand, Danish? From where? Untuk kata nama am, tak hidup bukan institusi, abstrak tak berbilang, kita tak boleh letak bilangan. 1 angin, 2 angin, 3 angin. Kita boleh hanya rasa tentang angin tersebutlah, tapi ianya adalah kata nama am. Okay, itu nak bezakanlah yang berbilang tak berbilang. Saya nak bagi tahu awak. Jadi so the difference between am dan khas, satu benda khusus, satu benda you put specific. Another one is general. Disebutlah proper noun and also the general noun. Okay, satu benda untuk kata nama khas is more specific. You put specific name,
you refer to specific things. But for general, you make it bigger. It's like satu benda yang umum, satu benda yang besar. General. That's the difference between am dan juga khas. So khas is specific. Okay. Am is general. Okay. You got it? Jingsheng? Okay. Such as kalau kalau saya nak cakap, kalau macam spesifik ni satu benda yang kita dah khususkan lah. Macam nama kita dah khusus untuk kita, our own name. Everybody else cannot get my name for example. Jadi untuk noun satu benda yang umum, general. So ini adalah satu nama yang general. Macam meja, kita ada meja. Kita talk about meja. Okay. Umum kan? In Taylor's we have a lot of tables. Okay. Tapi macam mana nak buat benda tu spesifik kepada kita? Then maybe we put something lah, name. Kita letak, kita namakan meja tu ke, kita letak meja Sharon contohnya. Okay, meja Sharon maksudnya Sharon punya meja. Then kita dah bagi satu benda yang spesifik. Itu between spesifik dan juga general. Then we have pronouns which is kata ganti nama. Okay, kata ganti nama dalam bahasa Melayu adalah untuk menggantikan kata nama khas dan juga kata nama am dalam percakapan kita ataupun dalam in written form. Okay, verbal or written form both can. Mana untuk kata ganti nama, kita ada dua jenis iaitu kata ganti nama tunjuk dan juga kata ganti nama diri. Why we use the pronouns? Because we don't want to repeat the same name or the same things twice or thrice in a sentence. Okay, jadi kata ganti nama kita ada dua iaitu kata ganti nama tunjuk, kata ganti nama diri. Kata ganti nama tunjuk ada dua iaitu kata ganti nama tunjuk tempat dan juga kata ganti nama tunjuk umum. Umum, betul lah. Kata ganti nama tunjuk umum ni satu benda yang general. Objek. Mouse. Awak tanya. Itu tertikus siapa? Awak tunjuklah. Itu telefon bimbit siapa? Okay. Jadi merujuk kepada objek. Okay, merujuk kepada objek. Tetapi kata ganti nama tunjuk tempat merujuk kepada tempat. Tanya, rumah awak di mana? Jawapan dia, rumah saya di sana. Tunjuk rumah tersebut. Okay. Ada orang tanya direction. Di mana Starbucks? Awak akan cakap di sana. Awak tunjuk dekat tempat tersebut. Jadi untuk kata ganti nama tunjuk tempat, kita ada sana dan sini merujuk kepada tempat. Sana jauh, sini dekat. Here and there. Okay. Itu ini maksudnya itu means that, ini mean this. Okay, that the difference between kata ganti nama tunjuk umum dan juga kata ganti nama tunjuk tempat. Okay, kemudian kita ada kata ganti nama diri iaitu kata ganti nama diri tanya dan juga kata ganti nama diri orang. Untuk kata ganti nama diri tanya, apa, siapa, mana? Apa nama awak? Nian. Apa nama awak? Besar. Okay. Kemudian, siapa ibu awak? Okay. Mana awak tinggal? Jadi dia semua merujuk kepada kata
nama. Apa? Nama. Siapa? Ibu. Mana awak? Jadi itu adalah kata ganti nama diri tanya dalam bentuk pertanyaan lah. Okay, sebab tu ada tanda soal. Kemudian kita ada kata ganti nama diri orang. Di mana orang ni kita ada kata ganti nama pertama, kedua dan juga ketiga. Yup, pronouns. Kan dah cakap tadi? So pronouns dalam bahasa Melayu kita ada kata ganti nama diri pertama, kedua dan juga ketiga. Ini untuk orang lah. Yang lain pun kata ganti nama juga. Kita ada pertama, diri kita. Orang yang tengah bercakap. Saya untuk common people. Better, patut, hamba untuk kita cakap dalam royal lah. Royal punya bahasa istana. Royal language. Okay. Kami merujuk kepada plural untuk orang pertama. Okay. Kalau untuk informal kita ada perkataan aku. Okay. Informal, aku. Jadinya saya untuk formal, informal kita boleh pakai aku. Kemudian kata ganti nama diri untuk orang yang kedua, kita ada anda, kamu, awak. Okay. Orang di hadapan kita. Means you. Semuanya means you. Anda, kamu, awak, engkau for informal. Okay, saudara for formal. Kemudian kata ganti nama diri yang ketiga, kita ada dia, mereka, baginda. Kita ada nya, menggantikan nama. Contohnya dalam surat khabar kan, selalu nampak Perdana Menteri mengumumkan bahawa terdapatnya PKP. Menurutnya lagi. Okay, bila kita letak menurutnya lagi, nya dekat situ sebenarnya merujuk kepada Perdana Menteri. Jadi orang yang tak dekat sini, kita panggillah dia. Mana dia ni tak sampai-sampai. Okay, itu adalah untuk kata ganti nama diri pertama, kedua dan ketiga yang terletak dalam kata ganti nama iaitu di bawah kata nama yang paling besar. Okay, any question? Untuk kata nama. Okay, kalau tak ada kita pergi kepada kata kerja. Kata kerja adalah mengikut orang kata apa, dalam pola ayat dasar yang kedua, dia adalah inti kepada fasa kerja itu. Dan pola ayat pertama, kita ada fasa nama tambah fasa nama. Contohnya macam kita patut tahu macam Ali seorang doktor. Okay. Mana satu kata nama? Ali kata nama, doktor pun kata nama. Okay, nama. Kata nama. Ali pun kata nama. Jadi kita tahu Ali dan juga doktor ialah kata nama. Tapi bila untuk kerja, kata kerja kita tahu Ali ialah kata nama, tidur ialah kata kerja. Okay, jadi kita akan lihat apa itu kata kerja. Jadi kata kerja ialah menjadi inti kepada fasa kerja. Okay, dalam bentuk frasa. Kemudian fasa kerja terdiri daripada kata kerja yang boleh disertai dengan unsur lain seperti kata bantu, objek, pelengkap, ayat komplement dan juga keterangan. Bila kita buat frasa ataupun ayat, kita boleh kenal pasti mana satu kata nama, okay, pemandu itu, kemudian peristiwa itu. Okay. Dan mana satu kata adjektif ataupun kata kerja. Dalam this case kata kerja lah. Jadi setiap ayat ni sebenarnya mengandungi kata kerja. Jadi kata kerja kita boleh lihat pada dua kumpulan utama lah. Nanti sebagai tahu kumpulan tu. Cuma saya nak awak kenal pasti kata kerja untuk ayat yang biru, pink yang ketiga dan juga ayat yang kelima. Cuba kenal pasti kata kerja dalam ni. Ada ke tak?
Kita dah tahu dalam ni ada fasa nama, Ali, mereka, adik Fatimah, pemandu itu dan juga peristiwa itu. Tapi mana satu verb? Which one is verb? Which one is a kata kerja? Okay, Danish kata membaca adalah kata kerja. Bagus. Okay, lagi? Membelok, okay, kata kerja. Bermain, kata kerja betul. Dan yang terakhir sekali, saksi. Disaksikan. Okay, ini semua adalah kata kerja. Jadi anda dah dapat kenal pasti apa itu kata kerja. Jadi kata kerja adalah kata action. Kata tindakan yang kita buat. Verb, Okay, jadi kata kerja ada dua kumpulan utama iaitu kata kerja aktif dan juga kata kerja pasif. Kata kerja aktif ada dua jenis iaitu kata kerja aktif transitif, kata kerja aktif tak transitif. Apa beza dia? Fikir macam ni. Kata kerja aktif transitif, kata kerja yang boleh ubah. Kata kerja aktif tak transitif tak boleh ubah. Ni boleh ubah. Ni tak boleh ubah. Okay. Macam mana nak ingat kata kerja aktif transitif tu boleh ubah? Awak ingat macam ni. Awak naik kapal terbang, awak kena transit. Okay, awak naik kapal terbang, awak kena transit di Dubai 2 jam contohnya. Okay. Jadi perkataan transit tu maksudnya awak kena pergi tempat lain, lepas tu baru pergi tempat lain. Okay, jadi satu benda yang boleh ubah. Kalau tak transit maksudnya awak direct. Kan? Maksudnya tak boleh ubah. Jadi untuk kata kerja aktif transitif sesuatu yang boleh ubah. Okay, kenapa boleh ubah? Sebab kata kerja aktif transitif kita boleh ubah jadi ayat pasif. Okay. Tetapi kata kerja aktif tak transitif tak boleh ubah jadi ayat pasif. Sebab tu kita ada kata kerja aktif transitif dan juga kata kerja aktif tak transitif. Okay. So ini semua verb. Kita akan lihat kata kerja. Okay. Kemudian untuk kata kerja aktif tak transitif, kita ada dua jenis iaitu kata kerja aktif transitif tanpa pelengkap dan juga kata kerja aktif tak transitif berpelengkap. Okey, apa beza dia? Kita tengok. Okey. Yang pertama kita tengok kata kerja aktif transitif. Boleh ubah ke tak boleh ubah? Kata kerja aktif transitif boleh ubah ke tak boleh ubah? Can be passive or not? It can be passive. Transitif kan, jadi boleh transit, boleh ubah satu tempat ke satu tempat. Jadi biasanya mengandungi objek yang terdiri daripada frasa nama untuk melengkapkan maksudnya. Contohnya murid-murid itu membersihkan ialah kata kerja kawasan sekolah. Ni ayat penuh Murid-murid itu membersihkan kawasan sekolah. Saya telah menjawab surat itu. Menjawab kata kerja. Kami membaiki kereta kesayangan ayah. Kata kerja dia ialah membaiki. Semua ni adalah kata nama di hadapannya. Dan belakang pun adalah kata nama sebagai objek. Ini semua objek. Ini pun objek. Yang warna merah tu. Jadi objek atau penyambut hanya hadir selepas kata kerja transitif dan boleh dipasifkan. Jadi kita boleh bawa objek kat belakang ni pergi kat depan. Untuk jadikan ni sebagai pasif. Contohnya kawasan sekolah. Kalau pasif biasanya dia akan jadi di oleh murid itu. Jadi kawasan sekolah dibersihkan, pasif dari membersihkan oleh murid-murid itu. Jadi ini adalah bentuk pasif. Ini adalah bentuk pasif dalam ayat yang pertama. Jadi kata kerja aktif transitif boleh dipasifkan. Okey tak? Untuk kata kerja aktif transitif.
Syarat untuk kata kerja pasif kena ada ditambah oleh. Okay, untuk kata ganti nama diri yang ketiga. Kata ganti nama diri ketiga. Okay, dia kena ada ditambah oleh. Okay, kemudian kita tengok kata kerja aktif tak transitif iaitu yang tak boleh dipasifkan. Dia kena duduk je kat situ. Iaitu kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap dan juga berpelengkap. Tanpa pelengkap ni maksudnya selepas kata kerja tak perlu tambah apa-apa tapi kita masih faham. Okay? Kata kerja boleh berdiri sendiri tanpa objek. Pulang, tidur, menguning, tersenyum. Tadi boleh tak kita kata membersihkan? Murid-murid itu membersihkan. Kita terus letak noktah. Saya telah menjawab noktah. Kami membaiki noktah. Tak boleh kan? Jadi maksud dia tak sampai. Selepas kata kerja kita kena cuba tanya. Boleh letak noktah tak? Semua orang pulang. Okay? Semua orang pulang dan kita faham. Adik saya masih tidur. Okay? Dia tidur. Jangan kacau. Padi sedang menguning. Okey, padi sedang menguning maksudnya padi sedang masak. Pemuda itu tersenyum. Lelaki itu sedang tersenyum. Kepada siapa? Tak kisah. If we have another explanation here, it will help us to understand the situation better. That's all. Okay. Jadi kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap. Selepas kata kerja kita letak titik dan kita masih boleh faham. Itu maksud dia kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap. Okey. Contoh lain yang mungkin boleh guna. Saya makan. Saya tidur. Saya minum. Saya belajar. Okey. Ini semua adalah contoh lain untuk kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap. Kalau kita ada kat belakang, dia akan jadi maklumat tambahan lah kepada kita. Okey, macam mana? Dia jadi macam ni. Okey, kita panggil dia sebagai unsur keterangan yang dekat belakang. Small explanation. Okey, jadi ayat yang pertama, semua orang pulang. Tadi kita belajar sampai situ pada waktu petang. Jadi it add additional information to that sentence. Semua orang pulang, okey faham. Pada waktu petang. Oh, diorang balik pada waktu petang. Ingatkan diorang balik pada waktu malam. Okey. Tapi kata kerja, maksud kata kerja or meaning of the verb, you can understand. Adik saya masih tidur di serambi. Kemudian, padi sedang menguning di sawah. Okay. Kemudian itu tersenyum seorang diri. Jadi explanation, all this explanation actually can help you understand what is the sentence it's about. Okay. Tapi sebenarnya selepas kata kerja ni pun kita dah boleh letak noktah. Menjadikannya kita faham juga. Okay. Tapi untuk kata kerja aktif tak transitif berpelengkap, kita tak boleh letak noktah kat belakang kata nama ni, kata kerja ni, kata kerja. Okay, di mana pelengkap dia, okay, pelengkap ni it mean it need to complete lah. You need to complete the sentence. If not complete, so ayatnya tergantung, it's still hanging. We don't know what is the meaning is about. Okay, jadi keadaan ayah semakin berangsur baik. Keadaan ayah semakin padam baik ni. Sampai sini saja. Jadi kalau kita letak keadaan ayah semakin berangsur, awak faham tak? Apa itu berangsur? Awak pun akan tanya balik, berangsur baik ke, berangsur tak baik ke? Explain lah, saya tak faham. Jadi dia kata, oh keadaan ayah semakin berangsur baik. Mereka tidak berbuat jahat. Selepas kata kerja ni, warna biru ni, cuba letak titik. Mereka tidak berbuat. Awak boleh tanya-tanya buat apa? Buat baik ke, buat jahat ke?
Okay. Jadi kena ada explanation jahat untuk tambahkan maksud yang sebenar. Mereka tinggal di kampung Paya. Pengembara itu berselimutkan embun. Dia menjadi guru. Jadi untuk kata kerja etik transitif berpelengkap ni, actually you can answer back what is the meaning of the sentence. Okay. Ayat C boleh jadi tak boleh jadi passive ke? Okey, cuba letak passive. Passive dia mesti ada objek kat belakang. Ayat C, mereka tinggal di kampung Paya. Dia mesti letak objek kat belakang dan kata ganti nama diri mesti ada yang ditambah oleh. Cuba try. Di kampung Paya. Okey, sudah objek mereka tinggal. Okey, itu ianya bukan ayat yang awak buat, bukan ayat passive tetapi ini adalah susunan songsang. Okey, susunan songsang di mana kalau kita tengok dia tulis di kampung Paya mereka tinggal. Okey. Okey. Kita ada susunan biasa. Ingat tak kita belajar intonasi? Kita ada susunan biasa dan juga susunan songsang. Okey. Jadi mereka subjek tinggal di kampung Paya predikat. Okey. Jadi apa yang awak buat sekarang, awak songsangkan ayat ni. Awak ambil objek kat belakang ni, di kampung Paya mereka tinggal. Ayat songsang. Itu bukan ayat passive. Okay, tapi good try. Thank you so much. Okay, kita pergi next. Okay, kita tengok sebenarnya untuk jadi pelengkap kepada ayat, to complete the sentence, we can use either adjective, noun, or phrase. Okay, noun phrase pun boleh. Noun phrase pun ada preposition. Preposition pun boleh. Sendi nama, preposition. Adjective is an adjective, kata nama is a noun. Kita tengok dulu kata adjective sebagai pelengkap to complete the sentence with the adjective. So, lukanya berangsur baik. Baik ni adjective. Badannya menjadi lemah. Lemah tu apa yang kita rasa. Pasal sendi nama. Okay. Keluarga Encik Bukhari dari Pahang. Dari Pahang. Kereta itu membelok ke kiri. Patutnya sini saya rasa kena ada berasal. So baru dia jadi yang lengkap. Okay, contoh. Keluarga Encik Bukhari sebab dari ni kata sendi. Saya tinggal berasal. Okay. Keluarga Encik Bukhari berasal dari Pahang. Jadi dari Pahang is a preposition. Berasal is a verb. Kata nama sebagai pelengkap. Acong menjadi guru sandaran. Pak Samad ada sawah di kampung. Okey, jadi kena ingat untuk kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap, berpelengkap, actually it will complete into one sentence lah. Okay. Kemudian kata kerja pasif yang tadi kita belajar, kawasan sekolah sedang ni boleh tambah tak tambah pun tak apa, dibersihkan oleh murid-murid. Okay, surat itu telah saya jawab. Kereta kesayangan ayah kami baiki. Okay, seperti yang saya cakap tadi, dibersihkan, ditambahkan dan oleh ni sebenarnya hanyalah untuk kata ganti nama diri yang ketiga. Okay, yang kita tak nampak. Kawasan sekolah dibersihkan olehnya pun boleh. Surat itu telah saya jawab, kita tak boleh kata surat itu telah dijawab oleh saya. Surat itu telah dijawab oleh saya tak boleh sebab saya dan kami ini adalah kata ganti nama diri yang pertama. Faham? Jadi untuk jadikan pasif yang ditambah oleh ni hanyalah untuk kata ganti nama diri yang ketiga. Kata ganti nama diri pertama dan kedua kita kena guna ayat yang macam ni.
surat itu telah awak jawab, kereta kesayangan ayah awak baiki. Macam itulah untuk gantikan pada kata ganti nama diri pertama dan juga yang kedua. Okey. Ada soalan? Untuk kata kerja? Okey, kalau tak ada, saya nak bagi rehat 10 minit berserta dengan ambil attendance. Okey, 10 minit berserta dengan ambil attendance, awak boleh pergi toilet, awak boleh pergi ambil air, awak boleh pergi rehat kejap. Okey, saya buka Cams. Okay, can we start our class? So we're going to continue with the kata adjektif. Manakah ia? Okay, kita akan melihat apa itu kata adjektif. Jadi kita dah belajar kata nama. Itu noun. Kan? Semua objek di dunia ni adalah kata nama. Okay. Kemudian kata kerja. Iaitu verb. Yang all action we do, all the movement, okay, that fall under kata kerja. Lagging. Okay. Then kita akan belajar apa itu kata adjektif. Okay, kata adjektif ialah kata sifat ataupun adjective is for like what? To express our feeling, okay, to inform others about our feeling, about the adjektif lah. Kena tahu kan apa itu kata sifat kan. Jadi adjektif ialah kata unsur inti dalam binaan fasa adjektif. Ingat kita ada 4 pola ayat dasar. Pola ayat dasar. Okay. So, misalkan yang pertama, frasa nama tambah frasa nama. Yang kedua, frasa nama tambah frasa adjektif, frasa kerja. Tak nak padam. Frasa kerja. Yang ketiga kita ada frasa nama tambah frasa adjektif. Okay. Yang keempat kita ada frasa nama tambah frasa sendi nama. Okay, jadi tadi kita dah tengok frasa nama, kita dah tengok nama, itu kata nama. Daripada kata nama actually is become frasa nama. Okay, kata kerja dia akan jadi frasa kerja. Sekarang kita tengok kata adjektif yang akan menjadi frasa adjektif. Okay, jadi kata adjektif ataupun kemudian menjadi frasa adjektif akan ada kata adjektif dalam ayat atau frasa tersebut. Dan kita dapat kenal pasti satunya dengan penggunaan kata penguat. Contohnya sangat, amat, terlalu. Okay? Itu semua kita boleh letak. Macam maksudnya terlalu sayang, terlalu cinta, terlalu benci contohnya. Jadi frasa ataupun kata adjektif, kata kerja, kata nama akan menjadi frasa
untuk peringkat frasa. Okey, kalau ingat saya dah bagi tahu hierarki tata bahasa, bunyi, kata, frasa, kemudian kita ada klausa dan juga ayat. Okey, jadi untuk kata adjektif kita ada 9 jenis. Yang pertama kita ada sifat keadaan, kita ada warna, everything in this world, color is a kata adjektif. Ukuran, measurement, kita ukur panjang kayu ke, kita ukur ketebalan buku ke, semuanya ukuran. Kemudian kita ada bentuk, bentuk is a shape. Contohnya kita ada bentuk bulat, bentuk bujur, waktu, lama, baru, cepat, jarak is a distance. Kita ada cara iaitu perihal membuat sesuatu, how we do something. Perasaan is our feeling dan panca indera is our sense. Okay, we go one by one. Sifat dan juga keadaan. Contohnya, sifat kita, saya baik. Jadinya kita kata sifat kita adalah seorang yang baik. Kemudian ada juga perkataan curiga. Saya rasa curiga dengan dia. Dia mungkin ada sesuatu dalam mindanya. Okay, we doubt about someone. Okay, cerdik, clever, pandai. Also sifat. Keadaan kita, our situation, we feel weak. Today I feel weak, I don't want to go to class. Kasar. Is maybe how maybe like a girl being a boyish, itu kasar. Okay. Berani, sifat kita ataupun sifat kita lah, kita brave, kita memang seorang yang berani. Takut, rasa dia ataupun dia adalah seorang yang penakut, mungkin takut hantu for example. Sihat is our condition. Pandai, another word for cerdik. Jadi ini adalah sifat ataupun keadaan yang kita lah, kita tengok pada kita. Kita rasa macam not feeling well, tak sihat. So we feel weak, kita rasa lemah. Itu semua keadaan kita. Dan sifat ni lebih kepada apa yang kita, attitude kita lah. Sama kita baik ke, kita nakal ke, kita jahat ke, itu semua sifat dan keadaan diri. Okay, ini semua adalah kata adjektif. Kemudian kita ada warna. How many color we have? Okay, the answer is a lot. Okay, because we have primary color, we have secondary color, we have another color, we have pastel color, we have bold color, a lot of color, and all the color is fall under kata adjektif warna. Merah, biru, hijau, hitam, merah jambu. Sekarang kita ada pastel biru, kita ada pastel hijau, semuanya adalah warna. Okay. Kemudian kita ada ukuran. Ukuran ini adalah measurement that we want to measure something. Okay, macam panjang dan juga pendek. Pembaris ini panjang, pembaris ini pendek. Okay. Panjang is long, pendek is short. Kita nak ukur. Okay. Berapa kilometer dari rumah pergi ke universiti? Okay, nak ukur. Mungkin awak nak pakai tali tape sebab dekat, for example, like 100 meter sahaja. One is ukuran. Okay. Tapi kalau awak pakai measurement lah, awak pakai measurement maksudnya dia jadi ukuran. Tapi kalau awak pakai distance, dia akan jadi jarak. Okay, kemudian kita ada tinggi, rendah, seorang yang tinggi. Adam, seorang yang tinggi. Bernard seorang yang rendah, for example. Then we know ini adalah ukuran ataupun measurement untuk seorang yang tinggi dan juga rendah. Keldil, renek, ini semua untuk ukur pokok, for example. Kerdil, draw people, draw person in the Snow White. Okay. Hobbit tu semuanya macam kedil-kedil, kecil-kecil kan. That one, the draw we call as kerdil. Renek, is it in pokok? Pokok tu renek, pendek-pendek sahaja, not tall. Okay. Kita ada tebal dan juga nipis. Tebal macam ni dan juga nipis macam ni. So yang ini juga adalah ukuran. Okay. So apa saja yang kita measure?
Ini adalah ukuran. Bentuk seperti yang anda tahu, bulat, bujur, bundar, bengkok. Macam ni bulat, bujur. Jalan itu lurus. Perut dia buncit. Itu semua bentuk. Okey, bentuk. Kemudian kita ada waktu. Waktu ni macam yang kita rasa. Oh, hari ni masa cepat berlalu. Saya rasa hari ni, minggu ni sangat lambat. Baru hari Selasa, ingatkan dah hari Jumaat contohnya. Okey, baharu. Okey, maksudnya macam beli kereta baharu. New. Okey, baharu, sesuatu yang baru. Old, lama, kereta ataupun lori itu lama. Lewat, you late. You late to the school, itu pun adalah kata adjektif waktu. Lampau, all ataupun ages ago. So itu adalah lampau, satu benda yang dah lama. Jadi ini adalah mengikut ukuran untuk tengok waktu. Cepat, lambat, baru, lampau. Kemudian kita tengok distance. Distance ialah jarak antara satu tempat A ke tempat B. Dekat ke jauh? Oh, yang ni maksudnya jauh. Okey. Yang ini ke sini, oh dekat. Macam tadi saya kata, kalau awak guna untuk measure, mungkin dalam measure yang tadi tu macam pakai alat, mungkin dia dah jadi dalam measurement. Tapi kena tengok jarak untuk distance, mungkin awak kata, oh rumah saya jauh dari tailors. Rumah saya dekat saja dari tailors. Okay, kemudian hampir dan juga rapat. Contohnya macam duduk. Between you and your friends. Okay. Dekat ataupun jauh. Ini jauh. Mungkin yang ni first situation, second situation. Oh, ni hampir. Dia duduk hampir dengan saya. Dia rapat dengan saya kedudukannya ni. Saya macam kita kata, pergi jauh sikit, jangan rapat sangat. Sekarang ni kan, dengan SOP, kita cannot talk too close. Tak boleh duduk rapat. Okay? Dia tak boleh duduk rapat macam ni, kena duduk macam ni. Okay. Jadi, itu adalah jarak. Sebab tu kita panggil penjarakan di mana kena ada a distance between person A dan person B. Okay, itu adalah kata adjektif juga. Kemudian kita ada cara melakukan sesuatu. Contohnya kita naik motor. Motor tu sepatutnya laju. Sepatutnya laju lah. Tak ada kat sini laju. Okay, tetapi yang happen was motor tu lambat sebab dia ikut belakang Piput. Belakang Gary. Dalam SpongeBob kan. Okay. Dia jalan lambat kan. Jalan lambat. So motor ni pun jadi slow. Okay. Itu adalah cara kita buat sesuatu. Macam kita jalan. We have a friend who walk too fast. And we have a friend who walk very slow. So you will ask them, cepatlah sikit. Maksudnya cepat ataupun lambat itu adalah cara kita berjalan. Cara kita lakukan sesuatu. Itu pun kata adjektif. Lincah. Contohnya, you like to dance and then the way that you dance is very smooth, very fast and very good lah in all aspect. Itu yang kita sebut lincah. Kemudian deras, contohnya air. Air dalam sungai, kalau pergi sungai kan, biasanya kita tengok, oh airnya deras, airnya laju. Like you go to the Sungai Lagoon, kita dapat tengok kadang tu bila nak turun macam untuk slide, air tu deras. Okay. Gopoh, mungkin cara kita jalan is little bit clumsy. Itu pun adalah cara juga. Lambat, perlahan sama, both it refer to the cara kita jalan yang little bit slow. Selalu maksudnya always. Jadinya macam dia selalu datang sini. Dia selalu datang awal ke kelas. Okay. How it happen. Okay. How we do that things. Itu adalah cara way we do something. Kemudian kita ada perasaan. Which is perasaan ni apa yang kita rasa. What we feel. We feel I need someone lah today. Saya rindu. Hari ni saya rasa saya sayang awak lebih. Sayang.
Nak tengah bawa kereta and someone stop. It's near to your car, near, hampir. Hampir to your car, and then it's a motorcycle with a fully like full face helmet, and then it's very like wearing a jacket, and then you tengok macam, oh, I have a doubt of him or something like that. Okay, so ragu, you feeling it's not like comfortable, it's not like comfortable with someone lah, so doubt. Segan, you feel like shy. Okay, shy to someone, shy to talk to someone, so you segan. Suka is like you like someone. You like to eat donut, you like to eat rice. Okay, that means suka is feeling also. Happy, gembira. So I'm happy today because I got my birthday present, for example. Sedih, you feeling sad. You feeling sad but you not cry, for example. Okay, cinta, love. You cinta your partner, okay, but you cannot cinta your parents, okay. You can cinta your partner, you can cinta your girlfriend or boyfriend. Then you feel marah, you feel angry. Itu pun adalah perasaan. Okay, benci pun perasaan. I hate someone today. Something like that lah. Okay, apa yang kita rasa dalam hati. Itu adalah perasaan kita dan it's fall under kata adjective. Dan last but not least, kita ada panca indera. You know what is panca indera kan? Our sense. How many sense we have? 5. Ada yang ada 6 tak? Do we have extra sense? Danish kata 6. Okay. Ryan kata ada common sense. Okay. So, panca indera, panca ni adalah dalam bahasa Jawa maksud 5. Okay. Dalam bahasa Jawa maksudnya 5. Panca. Kita ada sense hidung. Lagi mata. Lidah. Lagi apa? Telinga. Tangan. Okay. Dan indera adalah kita punya sense lah. Jadi 5 panca indera kan, 5 indera yang kita ada. 1 mata. Mata ni untuk buat apa? Mata. Mata ni untuk kita lihat. Okay. Untuk kita lihat. Dan bila kita lihat, Danish kata tengok, Ryan kata melihat, betul. Kita akan lihat benda yang cantik, comel, kan? Cantik, comel, kacak. Lagi apa? Mata lah, menggunakan mata. Kita takkanlah kita nak tengok satu benda yang huduh, yang buruk kan. Okay. Kemudian kita ada hidung. Hidung ni adalah untuk bau, kan? Untuk bau. Jadi kita nak bau sesuatu yang macam mana? Mestilah nak wangi. Kita tak nak bau macam dalam toilet. Tengik, hancing. Contohnya, public toilet. Saya tak nak pergi sebab ada bau yang tak menyenangkan. Okay. Jadi hidung kita adalah untuk smell, untuk bau. Kemudian kita ada tangan. Tangan kita adalah untuk sentuh. Okay. Untuk kita touch. Adakah benda yang kita pegang itu atau benda-benda yang kita sentuh? Contohnya macam ni. Okay. Okay. Feel a little bit matte. Matte. Kemudian apa lagi? Sini licin, for example. Okay. Keras. Keras macam ni. So itu adalah fungsi untuk tangan kita, untuk pegang. Untuk lembut, contohnya kayu, kasar, itu semua untuk tangan lah. Kemudian kita ada mulut. Okay, mulut ni tapi sebenarnya kita nak tengok pada lidah kita. Lidah ni. Okay. Lidah kita, berapa rasa kita ada? Berapa rasa yang kita ada? 4. Okay, apa dia? List down. Kita ada masam. Manis, masam, masin. Pahit.
Satu lagi tertinggal. Sebenarnya kita ada 5. Pedas. Ryan letak and Jocelyn letak betul. Manis, masin, pahit, masam. All correct. Tambah satu pedas. Suka makan samyang kan? How spicy is samyang? So pedas ialah rasa yang kita dapat dari lidah. Pedas bukan sensation ke? Tak. Pedas sebenarnya is part of rasa dalam lidah kita. So ada, sorry. sorry. Jadi ada 5 rasa, manis, masam, pedas, pahit dan manis, masak dan juga masin. Okay, ada 5 bukan ada 4. Okay, good. Apa gunanya telinga? Untuk di apa? Dicubit-cubitkah oleh ibu? What is the function of telinga? Dengar, betul. Telinga untuk mendengar. Selalunya kita nak dengar sesuatu yang sunyi. Okay, tetapi apa yang berlaku kita akan dengar sesuatu yang bising. Contohnya macam dekat rumah saya pagi-pagi memang akan bising. My neighbor, betul yang kat belakang dan juga tepi, they doing dia renovation. I pun tak faham kenapa masa PKP boleh buat renovation. Lepas tu akan bising. Sana bising, sini bising. Oh my god. Jadi bila kita ada telinga, biasanya kita nak dengar satu benda yang sunyi. Macam dalam kelas lah. Kan? Bila kita nak dengar suara yang clear, yang jelas. Okay, itu fungsi telinga. Okay, ada soalan tak untuk ni? Panca indera dan juga kata adjektif. Jadi kata adjektif senang je. Cuma untuk kata adjektif, you need to clarify which category it fall into. Okay, ada kata warna ke, bentuk ke, adjektif ke, mana tahu nanti dalam midterm akan keluar, dia akan bagi senarai. Manis, cantik, buruk. Manis, cantik, buruk. Manis, cantik, buruk. Okay. Kata adjektif yang disenaraikan, kata adjektif di atas. Mana? Okay. Saya bagi cantik, buruk, bersih. Okay. Perkataan di atas ialah golongan kata. So jawablah kat situ ada kata nama, kata kerja, kata adjektif, kata tugas. Jawapan dia ialah kata adjektif. Okay. Next, kita ada kata tugas. Saya rasa kata tugas tak akan habis, tak sempat. Jadi kata tugas ni ada video dalam Times yang boleh awak lihat. Di mana kata tugas ni kita ada banyak. Tentu saya tak sempat. Okay. Untuk kata tugas kita ada kata penyambung ayat, kata praklausa, kata prafrasa dan juga pascafrasa dan juga pasca kata. Kata tugas tergolong dalam golongan kata yang bersifat pelbagai jenis. Okay, pelbagai lah sebab dia ada kata penyambung ayat, dia ada kata prafrasa, kata praklausa. Okay, dan menjadi unsur inti bagi fasa-fasa endosentrik ataupun fasa-fasa dalam, fasa-fasa dalaman, fasa nama, kata kerja dan juga kata adjektif. Contohnya seperti saya terlalu cantik. Okay. Ayat yang pertama, saya terlalu cantik. Saya ni kata apa? Saya ialah kata ganti nama, betul. Cantik ialah kata adjektif. Tapi dia ada satu lagi kata lain dekat sini. Terlalu. Okay. Terlalu ini adalah kata penguat. Okay. Kata penguat yang boleh hadir selepas kata adjektif. Jadi dia akan duduklah dalam beberapa tempat. Contoh yang kedua. Adik sedang membaca
buku. Okey, adik ni apa? Kata nama. Membaca kata? Membaca kata? Kata kerja. Dan buku adalah sebagai unsur? Lepas membaca kita boleh letak je titik. Jadi ini adalah for explanation. Okay, to explain about apa yang dia tengah baca. Jadi sedang ini adalah kata bantu. Okay, kata bantu yang mana dia boleh hadir sebelum kata kerja sahaja. Dia tak boleh saya kata saya sedang cantik. Tak boleh. Saya sedang cantik tak boleh. Saya sedang mencantikkan diri boleh. Okay? Sebab itu adalah proses dia untuk become cantik. Okay? Jadi ada beberapa, ini adalah kata tugas lah. Okay, di mana kata tugas yang terlalu dan juga sedang ni ada dalam ni. Okay, untuk kata penyambung ayat kita ada kata hubung gabungan dan juga kata hubung pancangan. Untuk kata hubung gabungan kita ada dan, atau, tetapi. Okay. Manakala kata hubung pancangan ada 3 jenis iaitu kata hubung pancangan relatif, komplement dan juga keterangan. Kata hubung pancangan relatif ada yang, kata hubung pancangan komplement, bahawa dan untuk, dan kata hubung pancangan keterangan kerana, sebab. Okay, itu saya bagi ni lah. Jadi kata penyambung ayat maksudnya dia nak sambung ayat 1 dan juga sambung ayat 2. Contohnya, saya membasuh baju. Saya memasak nasi. Okey, saya membasuh baju, saya memasak nasi. Okey, boleh gabung tak dua ayat ni? Ayat 1 dan juga ayat 2. Maksudnya ayat kat sini sebenarnya boleh gabung menggunakan kata penyambung ayat. Okey, kata penyambung ayat. Jadi saya membasuh buku. Saya membasuh baju, saya memasak nasi. Okey, saya membasuh baju sambil memasak nasi. Kita pakai ayat sambil. Kat sini dan kita buang saya. Kat sini ada sambil. Lalu. Jadi dua ayat sebenarnya kita boleh sambung sebab tu kita panggil penyambung ayat. Kata praklausa. Okey. Untuk kata praklausa adalah kata yang duduk dekat bahagian depan. Contoh dia kata seru. Wah, wow, aduh. Okey, kata tanya. Kata tanya macam siapa, apa nama, siapa, bila, berapa, okey duduk kat depan. Kata perintah. Jangan, usah. Kata pembenar, ya ataupun ya benar ataupun betul. Kata pangkat ayat. Dia duduk kat depan lah. Kata, maka, macam tu. Kata pra-frasa dan juga pasca frasa. Pra-frasa ni maksudnya duduk depan frasa. Pasca frasa dia duduk dekat belakang frasa. Jadi kena faham apa itu pra, apa itu pasca. Okay? Jadi kita ada kata bantu, kata penguat, kata penegas, kata nafi, kata pemberi. Semua contoh dah ada kat dalam ni. Okay, kemudian kata pasca kata di mana dia duduk selepas perkataan. Dua sahaja, ada satu sahaja jawapan dia, nya. Okay? Dan ini adalah explanation untuk kata penyambung ayat, untuk kata prafasa, kata praklausa semualah. Jadi seperti saya kata tadi, kata penyambung ayat is to connect two sentence. Okay, it can be more than one, more than two sentence. It can be 3, it can be 4. Okay, dan bila kita dah sambung ayat ni, dia akan jadi bentuk kata majmuk. It's no longer bentuk kata tunggal. Bentuk kata tunggal ada satu saja ayat tadi. Kita ada saya membasuh baju sambil memasak nasi kan. Itu kita dah gabungkan. Dia dah jadi ayat majmuk gabungan. Okay.
Tapi yang tadi saya memasak nasi ialah kata ataupun ayat tunggal. Yang kita boleh pakai ni lah. Ni adalah untuk kata hubung gabungan yang saya cakap tadi. Kemudian ini adalah contoh ayat. I did explain in the video. So please go through the video before you do your midterm this week. Okay, kata hubung pancangan seperti saya kata tadi yang bahawa untuk kata pancangan keterangan ada banyak. Ini adalah explanation dia ataupun contoh-contoh ayat. Okay, boleh baca sendiri untuk ni. Kalau tak faham nanti hari minggu depan boleh tanya. Okay. Do you need time to read tomorrow or we can have a class tomorrow? Saya tutup ni kejap. Do you need time to read or you can manage? If you can manage, so I would like to have a class. Semester esok hari. Esok hari raya. Kejap. Topik mingguan. Kita tengok homologi part ke? Okay, homologi part tu. Okay, nota pola ayat bahagian 1. Oh, kita akan tengok binaan ayat. Okay, kalau macam tu boleh kita buat kelas esok macam biasa. So 4 to 6 kita akan jumpa. Jadi your midterm is going to be on 27 to 29, hari Rabu sampai hari Khamis. Dan topik saya dah bagi tahu, topik dari minggu yang pertama, kelas yang kedua hingga topik yang ke minggu yang keempat, kelas yang sekarang lah. Okay, any question? Submit on 7th of February on Sunday. Okay, on Sunday. Our submission always on Sunday. Sebab kita pakai times, so kita bagi sampai hari Ahad. Okay, Miss, can I ask about cerpen? Yes. Yes, Jin. Jin Ning. What is about? Okay. Saya letak attendance sekali lagi. Okay, Jining ada nak tanya apa-apa for about your cerpen? Okay, for jenis-jenis ayat, do we need to explain the ayat from cerpen? From cerpen is not from Kampek typo. Okay, so list out minimum. Okay, if you want to explain, is that one is extra lah for you. Okay, what you need to do is you need to explain the meaning of jenis-jenis ayat and how many jenis ayat that author use in the cerpen, and you can just list out minimum 5. Okay, minimum 5 sentence. Okay. Okay, if you already take your attendance, okay. Miss, where we find the link, it will be on times. Dia akan letak kat situ. Minggu yang keempat, lepas tu ada midterm. Okay, lepas tu cari dekat bahagian bawah. Minggu yang keempat, bahagian bawah, kelas yang kedua. Okay. Sekejap. Okay, for the cerpen, you can write anything. Maybe what do you learn as a group? Okay, what do you learn as a group? So what is the outcome from the cerpen? So you can make it as a 1 or 2 paragraph already be enough lah for the penutup. So you can include, conclude as your group. What do you learn? What the
challenge that you face. Okay, that one is for penutup. Then, okay. Okay, thank you. I think that's all from me. Thank you so much. I have class at 4. So we stop here. So anything, let me know. And we meet tomorrow at 4 to 6 for the Pola Ayat. Okay, for the Pola Ayat. Okay, thank you so much everyone. Have a nice evening. Bye-bye. Selamat petang semua. Thank you too.